Sunday. Mengubah peralatan ibadah. Umur 39 tahun. 39 tahun. Orang mana? Dari Kota Baru. Kota Baru. Berapa tahun sudah kahwin? Kahwin 3 tahun. Oh, baru 3 tahun. Anak berapa orang? Anak, sorry. Saya maaf. Sekarang dah anak. Dua lah. Dua. Wali madu tu, saya tengah sakit perut. Itu, masalah tu. Tapi dia tak lari. Ya, mih, kalau orang minggu lah. Ada masalah sekutu lah. Bukan. Tak nak. Kalau orang minggu, biasa. Dia mari. Orang minggu, lepas tu. Makan abad ni lah. Dia menteri lah. Tak payah kita ubah lah. Mana dia dinamik tree pula kan? Tipe dinamik tree je tu. Memang keluar lagi biasa lah. Memang keluar lagi. Jadi, rasa selesa. Rasa rasa masalah pun ada. Tak ada. Lepas tu, mari. Dan tu lah. Ada masa tu lah, lepas tu lagi Belah seterusnya kejangan. Mana selesa lah, dia rasa memang hari tu luar tu buat. Haa, luar tu buat. Luar tu saya suka ke madu ni. Madu ni. Tak saya rasa tu kan suka ke dia. Haa, tak cocok. Sepanjang saya guna ni ke madu. Madu ni, kisah segera saya dapat masa tu batuk. Saya guna selepas minum tu rasa okey. Segera, kesan segera, batuk. Saya lepas pergi klinik habis ubat tu tak hilang lagi batuk. Saya guna madu tu, alhamdulillah lepas tu okey. Kesan segera, saya rasa berkesan sekali. Madu. Bagus, bagus. Suka madu, biasa beli kepasan. Madu. Madu ke apa yang biasa beli? Jelamba apa? Ada dalam botol lah. Kapung. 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 Pasal tu madu, botol pancik. Ada RM20, kita RM5. Botol kecil. Botol yang ada. Maksudnya pun bukan murah juga. Yang ini lagi kualiti, lagi murah, lagi baik. Bayar besar, di sebuah bayar besar, kadang-kadang itu sebelum ini suka nah. Tapi dengan pakai apa ni? The product is CDI. CDI, saya rasa lain sikit. Jadi saya terima kasih kepada HDI lah atas kawan saya yang kenalkan produk ini kepada saya, memberi keselesaan kepada keluarga saya,